Salam satu semua, apa khabar? Seperti mana yang kita tahu, dalam Google Meet kita tidak ada virtual whiteboard ataupun whiteboard maya yang kita boleh gunakan semasa kita menerangkan sesuatu kepada murid-murid, kan? Kadang-kadang kita nak melukis-lukis, kita nak tulis, kita tak dapat di dalam Google Meet. So, salah satu caranya ialah kita gunakan whiteboard file ni ataupun whiteboard.fi ni, masuk ke whiteboard.fi. Yang bagus tentang whiteboard FI ni, kita tidak perlu daftar account atau apa-apa sekalipun. Kita just perlu just tambah kelas baru. Contoh, saya dah ada kelas ABC ni. Bila dah ada kelas, dia akan kita akan diberikan dengan kod kelas. Contoh, di atas ni C2T. So, link dia ialah whiteboard.fi C2T. So, kita boleh bagi link ni kepada pelajar supaya pelajar pun boleh masuk ke dalam whiteboard kita and then sama-sama menjawab apa yang kita telah lukis di whiteboard kalau nak lah. Ni melalui link direct ke whiteboard FI. Kalau tak nak, kita boleh ke whiteboard macam ni. Kita boleh tulis sedikit. 1 tambah 1 sama dengan berapa. Contohnya lah. So, bila kita dah standby whiteboard kat sini. So, bila kita ke Google Meet, kita tekan present now ni. Tekan ke a Chrome tab. Kalau kita buka dua tab ni. So, dia akan dua contoh Meet dengan whiteboard. Kita just tekan whiteboard. Tak perlu share audio. Tak perlu share audio. Alright. So, nampak tak screen tu tengah record bahagian ni. Tapi pelajar pun nampak benda yang sama. Kalau anda tak nampak view ni, hanya tukar di sini ya. Tekan di atas ni. Alright. Kita nampak. Okay. Yang ni akan menunjukkan apa yang kita tunjuk. Contoh, kalau kita buat sesuatu di sini. Saya tulis lagi. 2 darab 2 sama dengan berapa. So, kita akan nampak sini. Yang lecehnya sikit ialah kita kena buka dua tab lah. Tapi lebih baik daripada tak ada langsung. So, kita masih boleh gunakan whiteboard kita tu untuk menerangkan sesuatu. So, kita boleh tulis kat sini. Lepas tu kita tab ni untuk tunjukkan kepada pelajar. Alright. Whiteboard FI ni kalau kita masukkan pelajar, pelajar pun boleh masuk guna phone. Dia boleh gunakan telefon. Cuma bila untuk kita present dalam bentuk ni, lebih sesuai kita guna desktop lah. Kita susah sikit kalau nak guna phone. Whiteboard ni fungsi dia sangat simple. Dia tak adalah complicated sangat, tapi memadai untuk kita gunakan semasa memadai untuk kita apa ni, tunjuk dalam kelas lah, dalam Google Meet ni. Okay. Kalau kita tak nak guna secara Google Meet, kita pun boleh push kepada student. Maksudnya kita push kepada student, dia akan masuk ke My Class ni. Student yang masuk ke link ni, dia akan nampak whiteboard ni lah. Contoh kalau saya tekan sekarang. Kalau student yang masuk, cuba kalau saya masuk sekarang kan. Student hanya perlu tekan kod dia. So, kod kita C2T. So, kalau saya masuk sekarang kan, C2T. Atas ni, kan kod tu ada. Tak. Kalau dia dah pergi whiteboard FI tu lah. So, contoh saya letak nama saya Ali. Okay. Bila Ali dah masuk, contoh ni saya. So, tadi saya tanya Ali 1 tambah 1 berapa. So, Ali boleh jawab dalam phone 1 tambah 1 sama dengan 2. Nampak tak dia keluar sekaligus? Ni dalam phone saya ya. Contohlah. Okay. Boleh. Itu saja tentang whiteboard FI ni. Diharap membantu anda dalam pengajaran melalui Google Meet lah. Walaupun dia ringkas, tapi rasa saya yang ni paling mudah tanpa perlu kita install perisian lain. So, lepas kita dah selesai, kita hanya stop. Kita akan balik kepada view webcam kita lah. Ataupun kita boleh tunggu masuk ke view lain. Itu sahaja untuk perkongsian kali ini. Semoga berguna. Jika ada apa-apa komen, boleh tinggalkan di ruang komen di bawah tu. And then jangan lupa subscribe. Terima kasih semua.